Hatiku tenang luar biasa di sudut sunyi ini. Mihrabku menuju mi'raj. Di sini ku sedar diriku, ku kenal Tuhan yang satu. Pahitnya dosa, manisnya taubat, semua rasa bersatu. Mihrabku, getatanku, mihrabku, perjalananku, kiblat hatiku hanya untukmu. Jangan gelincir di nafsu. Di ruang kecil ini, hatiku tenang luar biasa. Di sudut sunyi ini, mihrabku menuju mi'raj. Di sini ku sedar diriku, ku kenal Tuhan yang satu. Pahitnya dosa, manisnya taubat, semua rasa bersatu. Mihrabku, getatanku, mihrabku, perjalananku, kiblat hatiku hanya untukmu. Jangan gelincir di nafsu. Jauh sudah perjalananku, di mihrabku tersungkur syahdu. Jalan berliku ke lembah nafsu, hanya karena kau selamatkan aku. Innal musaddiqina wal musaddiqati wa aqradullaha qardan hasana yudha'afu lahum wa lahum ajrun karim. Sadaqallahul azim. Sesungguhnya orang yang bersedekah, baik laki-laki maupun perempuan, dan meminjamkan kepada Allah dengan pinjaman yang baik, akan dilipat gandakan balasannya bagi mereka, dan mereka akan mendapat pahala yang mulia. Sahabat-sahabat sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari bersama-sama dengan Ustazah Nur Hafizah Musa, kita mengikuti perkembangan Ma'had Tahfiz Integrasi Madinatul Huffaz fasa yang kedua. Ustazah suka untuk menukilkan kata-kata daripada almarhum Tan Sri Muhammad Ali Hashim. Kata beliau, kefahaman wakaf untuk mati perlu diubah kepada wakaf untuk hidup. Ya benar tuan-puan sekalian, wakaf tuan-tuan dan puan-puan kepada pembangunan fasa kedua Ma'had Tahfiz Integrasi Madinatul Huffaz bukan semata-mata wakaf untuk mati, bahkan wakaf untuk hidup. Masya Allah, wakaf kita tuan-puan sekalian akan menghidupkan insya-Allah generasi Al-Quran, generasi yang faham Al-Quran, generasi yang beramal dan berakhlak dengan Al-Quran. Masya Allah, wakaf kita akan menghidupkan masa depan untuk agama Allah ini insya-Allah. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kalau kita melihat bagaimana hebatnya isteri Sultan Imaduddin Zinki, iaitu Zamrud Khatun, yang telah membangunkan Madrasah Al-Khatuniyah Al-Baraniyah pada tahun 526 Hijrah sebagai jihad ilmu yang telah dilakukan.
Begitu juga isteri Sultan Nuruddin Zinki telah membangunkan Madrasah Al-Khatuniyah Al-Jawaniyah pada tahun 628 Hijrah. Mereka rata-ratanya tuan-puan sekalian merupakan contoh wanita-wanita muslimah salihah yang mencintai ilmu dan ulama. Begitu juga Rabi'ah Khatun, Khadijah Khatun daripada keluarga Ayyubiyah. Demikian tuan-tuan dan puan-puan sekalian, bagaimana hebatnya Fatimah binti Muhammad Al-Fahri yang berasal daripada Andalusia yang memainkan peranan yang besar dalam mengembangkan Masjid Al-Qarawiyyin di Fez dan sekarang muncul sebagai Universiti Qarawiyun di Morocco, iaitu universiti pertama dalam dunia Islam. Masya Allah tuan-puan sekalian, mereka adalah muslimah yang bersama-sama dalam jihad ilmu. Tuan-puan lihatlah bangunan fasa kedua kompleks Madinatul Huffaz ini tuan-puan sekalian, yang merupakan ladang amal kita semua, yang merupakan tempat untuk kita menyatakan bahawa kita nak terlibat dengan jihad ilmu, dengan jihad pendidikan tuan-puan sekalian. Marilah bersama-sama dengan kami untuk membangunkan fasa kedua pembangunan Madinatul Huffaz ini tuan-puan sekalian, yang ustazah sangat berharap, kami semua sangat berharap agar Mahat Tahfiz Integrasi Madinatul Huffaz komplek fasa yang kedua ini dapat disiapkan menjelang akhir tahun 2021 ini insya-Allah, supaya nanti insya-Allah pelajar-pelajar baru boleh mendaftar untuk memasuki tingkatan 1 tahun 2022. Kami tuan-puan sekalian menghadapi kekangan tempat di mana fasa yang pertama sudah maksimal tuan-puan. Seramai 180 orang belajar di sana lengkap dengan asrama. Alhamdulillah, kita telah pun melahirkan ratusan pelajar-pelajar tuan-puan sekalian sepanjang 5 tahun kita beroperasi. Mudah-mudahan sahabat-sahabat sekalian, pada bulan Ramadan yang penuh keberkatan ini, pada pertengahan Ramadan ini, tuan-puan dapat melihat dengan mata hati kita semua bahawa Madinatul Huffaz fasa yang kedua adalah merupakan ladang amal kita bersama, ladang jariah kita bersama. Mari tuan-puan, sedikit lagi untuk siap madrasah ini. Sikit lagi nak siap. Tuan-puan, fasa yang kedua ini, tuan-puan boleh lihat progresnya. Tidak ada apa yang kami rahsiakan. Bahkan datanglah, lewatilah, melintaslah di hadapan tapak pembangunan ini. Di Lembah Melewar, Gombak, tuan-puan sekalian, Kuala Lumpur. Lihat sendiri tuan-puan progresnya daripada hari ke hari. Masya Allah, Alhamdulillah. Ia sangat memberangsangkan, sangat memuaskan. Namun kami takut dan bimbang tuan-puan, sekiranya isu kos menyebabkan ia tergendala, maka marilah bersama-sama dengan kami tuan-puan sekalian. Kita mungkin tidak dapat secara individu untuk melahirkan, mengasaskan sebuah institusi, tapi sekarang kita melahirkan, membangunkannya secara bersama-sama. Institusi pendidikan Mahat Tahfiz Integrasi Madinatul Huffaz, di mana tuan-puan di sini penekanan kami adalah Madrasah Tahfiz Khadimul Ummah. Ia siap untuk melahirkan insya-Allah anak-anak generasi yang akan berkhidmat kepada ummah. Generasi Al-Quran, generasi Qurani, generasi Rabbani, yang insya-Allah mudah-mudahan dengan sokongan daripada doa tuan-tuan dan puan-puan semua, anak-anak ini terbina dan terbentuk menjadi hamba Allah yang dengan Allah semakin taat, dengan manusia semakin bermanfaat. Ustazah mewakili warga tahfiz Madinatul Huffaz pada pertengahan Ramadan tahun 1442 Hijrah ini mengucapkan jutaan terima kasih atas keprihatinan, kasih sayang yang telah memberikan sumbangan kepada kami. Sesungguhnya Nabi SAW adalah insan yang sangat dermawan, dan pada bulan Ramadan tuan-puan sekalian, Nabi lebih-lebih lagi amat dermawan seperti mana angin yang bertiup. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillahil amin. Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair, amma ba'd.
Sahabat-sahabat, puan-puan, adik-adik, anak-anak, ibu-ibu, para bapa yang dikasihi sekalian, apa khabar semua? InsyaAllah mudah-mudahan pada pagi yang penuh barakah ini, kita semua sentiasa berada dalam naungan limpahan rahmat daripada Allah Azza wa Jalla. Ustazah mengalu-alukan, Masya Allah, sahabat kita, Puan Hajah, Puan Nuraini binti Haji Muhammad, Puan Asfarina Mukhlis, Masya Allah, yang telah pun Puan Aizan Arif yang telah share dengan adik-beradiknya, dengan Aniza Arif, dengan Azian Arif, Masya Allah, Subhanallah. Kepada sahabat yang bernama Ana Daulay, juga sama, telah pun tag kawan-kawan, sahabat-sahabat, kepada semua yang bersama-sama dengan kita pada pagi ini. Alhamdulillah, kita rafakkan setinggi-tinggi kesyukuran kehadrat Allah Azza wa Jalla, kerana sahabat-sahabat ni kita harus yakin bahawa tanpa pertolongan daripada Allah Azza wa Jalla, tanpa segala-gala yang datang daripada Allah, kita pun tak tahu apa kita akan jadi pada pagi ini. Tanpa kehendak Allah untuk kita masih lagi boleh bernyawa pagi ini, pasti kita tak boleh nak buka mata pagi tadi. Kalau tidak ada pertolongan Allah, tidak ada rahmat daripada Allah, boleh jadi kita terlupa. Boleh jadi kita tak mahu. Tidak ada keinginan. Boleh jadi Allah halang pandangan mata kita, pandangan telinga kita, bahkan hati kita daripada mendengar apa-apa saja daripada kebaikan. Boleh jadi Allah datangkan dalam jiwa hamba-Nya kesukaan terhadap perkara kelalaian. Allah biarkan hanyut dalam kelalaian. Allahu Akbar. Syukur pada Allah. Alhamdulillah. Allah selalu memilih kita, Alhamdulillah, untuk berada insya-Allah pada tempat yang baik, melihat yang baik-baik, mendengar yang baik-baik. Tinggal lagi kita nak jaga hati kita, sahabat-sahabat sekalian, supaya hati kita ini dididik. Dididik untuk belajar, mengikhlaskan niat kita, perlakuan kita, perkataan kita. Biarlah kita boleh didik hati kita ini supaya semata-mata mengharapkan keampunan daripada Allah, mengharapkan keredaan dan rahmat daripada Allah. Ustazah kata dididik. Kenapa? Sebab perjuangan untuk memiliki hati yang ikhlas dalam setiap perilaku kita, dalam setiap perkataan kita, dalam kehidupan kita adalah satu perjuangan yang tidak pernah habis, sahabat-sahabat. Sampailah kita bertemu dengan Allah Azza wa Jalla. Didik hati. Mungkin hati kita tergelincir pada awal kita melakukan sesuatu, atau pada pertengahan kita melakukan sesuatu. Tapi ruang itu tidak tertutup, sahabat-sahabat sekalian. Boleh saja setelah kita mengatakan sesuatu, setelah kita melakukan sesuatu, kita kembali kepada Allah, memohon keampunan. Kerana tadi tuan-puan sekalian, kita mohon pada Allah, bagi tahu pada Allah, ya Allah, perkataan dan perbuatanku tadi mungkin mengharapkan dunia, mungkin mengharapkan sesuatu yang selain Engkau. Ampunilah aku ya Allah. Kasihan belaslah kepada aku. Aku takkan tertanggung saat nanti berdiri di hadapan kamu dan kamu halau aku. Aku takkan tertanggung ya Allah. Nanti bila balik di padang mahsyar, semua orang nak rujuk kepada Allah. Semua orang nak kembali kepada Allah. Tapi andai kata sahabat-sahabat, Allah tidak mengaku kita sebagai hamba-Nya, Nabi tak mengaku kita sebagai umat-Nya, percayalah kita takkan dapat tanggung musibah yang sebesar itu, azab yang sebesar itu. Jadi selepas kita melakukan sesuatu, Allah bagi peluang lagi untuk kita memperbaiki niat-niat kita. Muslimin dan muslimat yang dikasihi sekalian, tajuk kita pada hari ini ialah langit terbuka. Masya Allah, sebenarnya sahabat-sahabat, Ustazah cuba bawa sahabat-sahabat dan sebenarnya nak mendidik hati. Biarlah masuk saja 15 Ramadan ni, cubalah lihat sesuatu yang tidak dengan pandangan biasa, yang tidak dengan pandangan mata zahir. Kita ada dua mata, tuan-puan. Ada mata zahir, ada mata batin, maknawi yang dipanggil basirah. Mari kita hidupkan basirah. Basirah boleh melihat sesuatu yang tidak dapat dilihat dengan mata kasar. Basirah insya-Allah membawakan kita untuk menerokai dan menggali hikmah yang tersirat, apatah lagi yang tersurat daripada pelbagai keadaan dan peristiwa yang berlaku.
Sebab itu hari ini tajuk yang Ustazah pilih, Alhamdulillah dengan izin Allah, adalah langit yang terbuka. Kita mungkin sekarang tengah sibuk sangat. Ya, fikiran kita, pemusatan, fokus kita kepada apa? Soal kita sekarang tak boleh bergerak terlalu luas. Border sempadan-sempadan Malaysia, ya, semua keliling ditutup. Tak boleh nak pergi luar negara. Bahkan pada beberapa keadaan kita nak merentas negeri juga tidak boleh. Apalah kudrat dan daya kita, tuan-puan sekalian. Ya, mungkin kat situlah pemikiran kita. Ya, kat situlah pemusatan, fokus yang kita nak bincang, yang kita nak fikir. Ustazah bimbang kita terlupa, sahabat-sahabat. Ya, benar. Sempadan tertutup untuk kita, tak dapat nak pergi London, tak dapat nak pergi New York, tak dapat nak pergi Mekah sekalipun, tuan-puan sekalian. Tetapi pintu langit tidak tertutup untuk kita. Sempadan langit, antara bumi dan langit, tuan-puan sekalian, sekarang saatnya adalah saat yang Allah buka seluas-luasnya untuk kita. Subhanallah, tuan-puan sekalian. Ada seorang ahli hikmah berkata, dan Ustazah sempat mencatat apa yang beliau katakan. Hainama tughlaq amamaka kullal abwab tadhakkar. Ketika mana ditutup di hadapan kamu semua pintu di hadapan kamu ditutup, tadhakkar, maka ingatlah wahai saudara, maka ingatlah wahai sahabat, anna babas samai maftuhun daiman la yuqlaq. Ingatlah wahai saudara bahawa pintu langit sentiasa terbuka untuk kamu, daiman, sentiasa, dan tidak tertutup pun untuk kamu. Aghlaqaha fi wajhika kay tattajihu ilaihi wa tastalihu ma'ah. Ya, pada beberapa keadaan Allah tutup segala pintu di hadapan wajah kamu. Pergi rapat ke mana-mana pintu, tuan-puan, muka kita depan pintu tu tertutup. Kita cuba buka, cari kunci, ketuk pintu, langsung pintu tu tak terbuka. Kunci pun kunci yang tak sesuai, tak terbuka pintu tu. Apa kata ulama? Kai tattajihu ilaihi wa tastalih ma'ahu. Sebenarnya Allah nak memegang wajah kamu. Allah nak bawa wajah kamu. Jangan berdiri di hadapan pintu makhluk. Tapi bawalah wajah kamu. Palingkanlah wajah kamu di hadapan Allah Azza wa Jalla. Kerana pintu di hadapan Allah, pintu langit, tuan-puan sekalian, tidak pernah tertutup. Sentiasa, ya Allah berikan peluang dan ruang untuk kita berdoa kepada Allah, memohon keampunan Allah, ya, mengharapkan rahmat dan sebagainya. Sahabat-sahabat sekalian, dalam masa yang sama, bila kita menyebut tentang pintu langit terbuka, itu adalah simbolik, tuan-puan sekalian, untuk membawa kita semua, untuk melihat, ya, ke satu alam yang tidak dapat dilihat dengan mata kasar. Ya, di mana pada hari ini sahabat-sahabat sekalian, kita melihat, nak kita bercakap selalu tentang apa? Rahmat Allah, keampunan Allah, kasih sayang Allah, harapan kepada Allah, rindu pertemuan dengan Allah. Mari kita belajar mencintai Allah. Subhanallah, tuan-puan. Ya, kalau kita melihat dalam Al-Quran, ada satu ayat yang Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, yang Allah firmankan dalam ayat tersebut. Maka hendaklah kamu banyakkan menangis dan kurangkan ketawa. Begitu juga Nabi SAW dalam hadis baginda. Baginda pernah menyebut, andai kata kamu tahu apa yang aku tahu, kalau kamu nampak apa yang aku nampak, nescaya kamu akan paling sikit ketawa dan paling banyak kamu menangis. Ini adalah satu gambaran, tuan-puan sekalian, bahawa jangan tertipu, terpedaya hanya semata-mata dengan pandangan mata kasar. Hanya semata-mata dengan pendengaran yang kasar. Pendengaran dengan pendengaran, maksudnya apa yang kita dengar saja. Tapi Masya Allah, Subhanallah, hati kita ada mata. Hati kita ada telinga. Hati kita ada rasa. Mari kita hidupkan hati tersebut, tuan-puan sekalian, dengan satu nilai maknawi di sebalik daripada apa yang kita lihat, yang kita dengar, hanya dengan perkara-perkara zahir. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, Ustazah nak membacakan beberapa potongan ayat Al-Quran untuk menggambarkan, menambahkan keyakinan dan kesuburan iman kita terhadap kebesaran dan keagungan Allah. Dan ini adalah ayat yang berbicara tentang penciptaan langit dan bumi.
daripada suratul Hadid, ayat yang keempat dan ayat yang hinggalah ayat yang ke-8. Ya, sahabat-sahabat yang ada Al-Quran bersama-sama, mari sama-sama kita hayati. Ya, Maha Suci Allah, ini adalah mukjizat kubra. Ayat yang setiap kali kita baca akan membersihkan hati kita. Ayat yang setiap kali kita baca, Masya Allah tuan puan, boleh tanpa sedar air mata kita juga akan mengalir. Ini hebatnya Al-Quran. Baik, sama-sama kita baca suratul Hadid, ayat yang keempat hingga ayat yang ke-8 insya-Allah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. Dialah yang menciptakan langit dan bumi dalam 6 masa. Kemudian dia bersemayam di atas arash. Dia, yakni Allah, mengetahui apa yang masuk ke dalam bumi dan apa yang keluar daripada bumi. Mengetahui apa yang turun daripada langit dan apa yang naik ke langit. Dan dia bersama kamu di mana saja kamu berada. Dan Allah Maha melihat apa yang kamu kerjakan. Lahu mulku samawati wal ardi wa ilallahi turja'ul umur. Miliknya lah kerajaan langit dan bumi dan hanya kepada Allah segala urusan dikembalikan. Yulijul laila fin nahari wa yulijun nahara fil lail wa huwa alimun bidhatis sudur. Dia memasukkan malam ke dalam siang dan dia memasukkan siang ke dalam malam dan dia Maha mengetahui segala isi hati. Aminu billahi wa rasulih wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlafina fihi فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير. Berimanlah kamu kepada Allah dan Rasul-Nya dan belanjakanlah di jalan Allah sebahagian daripada harta yang Dia telah menjadikan kamu sebagai pemegang amanahnya. Maka orang yang beriman di antara kamu dan menginfakkan harta di jalan Allah memperolehi pahala yang besar. وَمَا لَكُمْ لَا تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالرَّسُولُ يَدْعُوكُمْ لِتُؤْمِنُوا بِرَبِّكُمْ وَقَدْ أَخَذَ مِيثَاقَكُمْ إِن كُنتُم مُّؤْمِنِينَ. Dan mengapa kamu tidak beriman kepada Allah padahal Rasul mengajak kamu beriman kepada Tuhanmu dan Dia, yakni Allah, telah mengambil janji setiamu jika kamu adalah orang yang beriman. Sadaqallahul azim. Subhanallah tuan puan sekalian, ayat ini menceritakan keagungan dan kebesaran Allah. Milik Allah segala yang di langit dan di bumi. Apa yang masuk di bumi, keluar daripada bumi. Apa yang masuk ke langit, turun ke, naik ke, dekat langit. Semuanya adalah dalam penguasaan Allah, dalam pengetahuan Allah. Sehingga pada ayat yang ke-7, ya, lepas kita mendengar Allah tahu segala di langit, di bumi, dalam hati kamu. Ya, semuanya Allah tahu. Masuk ayat ke-7, aminu billah, berimanlah pada Allah, pada Rasulullah, pada Rasulnya. Belanjakanlah daripada harta kamu. Ya, infakkanlah harta kamu, sebahagian daripada harta kamu. Kalau kamu benar-benar beriman pada Allah dan Rasul, ini macam Allah pujuk kita sahabat-sahabat. Allah pujuk. Kamu dah melihat keagungan Allah, kamu dah melihat kebesaran Allah, berimanlah pada Allah dan Rasul. Pada ayat yang ke-8, wa ma lakum, kamu kenapa? Kamu kenapa wahai manusia? La tu'minuna billahi war rasul. Kamu kenapa tidak beriman pada Allah? Sedangkan war rasulu yad'ukum, Nabi Rasulullah berusaha beria-ria jemput kamu, ajak kamu, menyeru kamu
supaya kamu litu'minu birabbikum, supaya kamu beriman dengan Tuhan kamu. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, ayat-ayat tentang langit dan bumi, tuan-puan sekalian, benar-benar ia membawa kita untuk melihat keagungan dan kebesaran Allah. Dan Masya Allah, Subhanallah, kita berada pada ruang langit terbuka. Andai kata seperti mana yang disebut oleh ahli hikmah tadi, ya Allah, semua pintu tertutup lah. Kita tak ada kabel lah dengan manusia, tuan-puan. Ya, ada sahabat-sahabat yang mesej Ustazah, Ustazah tolong doakan, saya nak naik pangkat. Ustazah tolong doakan begitu begini, saya nak ada anak apa segala macam. Ya, insya-Allah kami boleh bantu untuk doakan. Tapi tuan empunya hajat adalah saudara-saudari. Tuan empunya hajat adalah tuan-puan. Tuan-puan, langit bukan terbuka untuk ustazah saja. Langit terbuka untuk kita semua. Langit terbuka ini simbolik kepada apa, tuan-puan sekalian? Langit terbuka simbolik kepada dua perkara sekurang-kurangnya. Pertama adalah suratul qabul. Apa makna suratul qabul? Suratul qabul adalah maknanya ini adalah simbolik kepada cepatnya, segeranya Allah memustajabkan, menerima doa-doa kita. Suratul qabul, langit terbuka. Maknanya apa? Ya, sekarang. Minta pada Allah. Sekarang, munajat pada Allah. Langit terbuka, suratul qabul. Dan makna yang kedua, sahabat-sahabat sekalian, ialah kathratus thawab. Apa makna kathratus thawab? Makna kathratus thawab ialah diperbanyakkan oleh Allah, dilipat gandakan oleh Allah pahala-pahala ganjaran-ganjaran kebaikan. Sebab itu orang yang bila kita sebut langit terbuka buat dono je, buat tak reti je, dia lebih teruja dengan sales yang terbuka. Dia lebih teruja dengan mall yang terbuka. Ya, dia lebih teruja dengan apa saja yang terbuka di atas dunia daripada peluang-peluang dan kesempatan-kesempatan. Tapi kita buat tak reti saja. Bila disebut tentang kesempatan akhirat, disebut tentang kesempatan rahmat, disebut tentang peluang dan kesempatan keampunan daripada Allah, yang itu kita buat muka seposin, yang itu kita buat lemah longlai, yang itu kita buat bermalas-malasan, yang itu kita buat macam kita orang kurang upaya, tuan-puan sekalian. Allahu Akbar. Sama-sama kita gegarkan hati kita masing-masing, tuan-puan. Tuan-puan, silakan pandang ke langit yang terbuka. Pandang ke langit. Tengok macam mana Al-Quran memberikan petunjuk dan hidayah kepada kita. Kamu kalau pandang langit yang terbuka, yang subhanallah terbentang luas, apa yang Allah ajar kepada kita? Rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina azaban nar. Wahai Allah, tidak engkau ciptakan semua ini sia-sia. Maha suci engkau ya Allah. Faqina azaban nar, maka jauhkanlah kami daripada azab api neraka. Dan orang yang melihat ke langit, tuan-puan sekalian, yang terbentang luas adalah orang yang menggunakan akal fikiran mereka, bertafakkur kepada Allah, tafakkur, ta'ammul, tadabbur, tuan-puan sekalian. Untuk apa? Supaya hati ini, pandangan hati ini terbuka. Supaya basirah ini hidup. Supaya basirah ini terang. Sebab itu tuan-puan, siapakah orang yang akan terleka, yang akan terlalai, yang akan rugi pada pertengahan Ramadan sampailah kepada hujung Ramadan? Antara lain adalah orang yang hanya melihat kehidupan ini dengan pandangan mata dunia semata-mata. Pandangan mata zahir semata-mata. Mata batin tertutup. Mata hati rabun. Mata hati kabur. Masakan boleh melihat bahawa sekarang Allah sedang menunggu kita. Masakan boleh melihat bahawa langit terbuka. Suratul qabul, kathratul thawab. Semua ni tak nampak, tuan-puan, kalau mata hati kita sudah tertutup. Jangan sampai sahabat-sahabat, di tengah-tengah langit terbuka, hati kita yang tertutup. Di tengah-tengah langit terbuka, mata kita yang pejam. Di tengah-tengah langit terbuka, mata kita rapat, langsung tak boleh berdoa pada Allah. Langsung tak seronok nak munajat pada Allah. Allahu Akbar, sahabat-sahabat sekalian. Ustazah nak membacakan beberapa hadis Nabi SAW yang memang ada menyebut tentang langit yang terbuka, tuan-puan sekalian. Di antaranya adalah dalam bab kelebihan bangun pada sepertiga malam, sahabat-sahabat sekalian. Ya, kelebihan bangun pada sepertiga malam. Yang tadi Ustazah katakan, kesian pada kita. Langit terbuka tapi hati tertutup. Langit terbuka, mata terpejam. Langit terbuka, lidah kita kelu. Allahu Akbar. Nabi SAW, ya, dalam sebuah hadis baginda, anna Nabi SAW qal, yunzilu
Yunzilu Rabbuna tabaraka wa ta'ala كل ليلة إلى السماء الدنيا حين يبقى ثلث الليل الآخر يقول من يدعوني فاستجيب له من يسألني فأعطيه من يستغفرني فاغفر له. Bahawa sesungguhnya Allah Azza wa Jalla turun ke langit dunia pada sepertiga malam, tuan-puan, dan Allah berkata kepada hamba-hambanya, "May yad'uni," siapa yang berdoa kepada aku? Mana dia orang yang berdoa kepada aku? Fa astajibalah, maka aku akan mustajabkan doanya. Man yas'aluni, mana dia orang yang mencari aku, minta dengan aku? Mana orang yang sedang minta dengan aku? Fa'u'tiyah, maka aku berikan. Wa may yastaghfiruni, mana dia orang pada sepertiga malam ini yang minta ampun dengan aku? Faghfiralah, maka aku akan ampunkan. Masya Allah, tuan-puan sekalian. Yang menyeru, yang memanggil ini adalah Allah yang maha sempurna. Allah yang maha kaya. Allah yang memiliki langit dan bumi. Allah yang maha mengetahui apa saja, bahkan daun-daun yang gugur di tengah-tengah hutan, di tengah-tengah malam yang gelap. Ya Allah tahu. Bahkan Allah tahu, dan Allah lah yang menciptakan, menumbuhkan biji benih. Saat kita campak dalam tanah, kemudian kita tak ambil tahu. Allah maha mengetahui biji benih tersebut. Allah yang menumbuhkan. Ya, hingga akhirnya biji benih itu terbelah, keluar dekat perut bumi, keluar cantik. Masya Allah, subhanallah. Semua itu adalah urusan Allah. Allah maha kaya. Ya, bagi Allah segala khazanah langit dan bumi. Allah yang menghidupkan, Allah yang mematikan. Allah yang boleh memberikan keampunan, Allah yang boleh memberikan hidayah. Syurga milik Allah, begitu juga azab Allah juga pedih. Sahabat-sahabat sekalian, pada Allah yang maha sempurna, segala-galanya adalah milik Allah. Bila Allah tawarkan kepada kita, cubalah buka pintu hati sikit. Ya, cubalah buka pintu mata kita sikit. Apa dia? Janganlah buat tak reti bahasa. Janganlah buat macam semua tu tidak istimewa. Masya Allah, subhanallah, tawaran apa lagi yang kita nak? Allah tanya, mana dia orang nak minta dengan aku nak bagi. Mana dia orang yang berdoa kepada aku nak mustajabkan doa dia. Mana dia pendosa-pendosa, hamba-hamba aku, tak kira siapa, yang nak minta ampun kepada aku, ya aku nak ampunkan dia. Tiba-tiba tuan-puan sekalian, mata kita pejam, lidah kita keluh, hati kita tertutup. Tetap juga tidur tu lebih best. Tetap juga kelalaian lebih seronok dan lazat. Allahu Akbar. Agak-agak bagaimana lagi nak menolong orang seperti ini, sahabat-sahabat. Doalah banyak-banyak pada Allah. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian. Termasuk juga ketika mana Nabi SAW menyebut tentang langit terbuka, tuan-puan sekalian. Ialah pada manusia, pada golongan yang sentiasa berusaha untuk memenuhi hajat orang lain. Masya Allah. Ya, memenuhi hajat orang lain. Sehingga kan dalam sebuah hadis Nabi SAW, an Abruni Murratil Juhni radhiyallahu ta'ala anhu qala Rasulullah SAW, ma min imamin yughlaqu babahu duna dhawil hajah wal khillah wal maskanah illa aghlaqa Allahu abwabas samai duna khullatihi wa hajatihi wa maskanatihi faja'ala Muawiyatu rajulan ala hawaijin nas. Kita ambil mafhum hadis ni, tuan-puan. Mana-mana pemimpin, mana-mana orang, imam, pemimpin yang dia tutup pintu dia daripada memenuhi keperluan hajat manusia. Dia pemimpin tapi tutup pintu. Manusia habis berhajat belaka. Rakyat punyalah macam-macam hajat, tuan-puan, tapi dia tutup pintu. Dia tak bagi ruang, tak bagi kesempatan, bahkan dia tak berusaha untuk memenuhi hajat manusia-manusia di kelilingnya. Dan dia tidak ada sebarang keuzuran, tuan-puan sekalian. Dia tidak ada sebarang justifikasi kenapa engkau tutup pintu daripada orang yang berhajat. Orang perlukan pertolongan, orang perlukan bantuan. Illa aghlaqallahu abwabas sama, kecuali Allah tutup baginya pintu langit. Allahu Akbar. Allah tutup baginya pintu langit, tuan-puan sekalian. Bahkan ketika mana, kalau kita baca, tuan-puan sekalian, bagaimana penerangan Ibnu Rajab rahimahullah terhadap hadis tadi.
Bahkan di kalangan para salafus saleh, orang-orang terdahulu yang baik-baik, mereka suka sangat untuk bermusafir dengan sahabat-sahabat mereka. Kalau dengar je sahabat nak musafir, nak ikut sekali. Masya Allah, subhanallah. Kenapa mereka nak ikut sekali? Ini soalan dia. Kenapa mereka nak ikut sekali? Mereka nak ikut sekali sebab mereka nak jadi orang yang memberikan khidmat kepada hamba Allah yang sedang musafir tadi. Sebab orang dalam musafir ni doa dia mustajab. Jadi bila kita khidmat kepada orang dalam musafir, berkali ganda tuan-puan, kita dapat juga pahala musafir, kita dapat keutamaan musafir tadi, musafir kerana Allah untuk tujuan yang baik. Maka Allah berikan doa yang mustajab, peluang doa yang mustajab. Bahkan berganda. Kenapa? Sebab dia juga nak khidmat kepada orang yang musafir. Sebab apa tuan-puan? Contohnya, wa kana rajulun minas salihin yushabu ikhwanahu fi safaril jihad wa ghairihi. Seperti mana contohnya ada seorang laki-laki di kalangan orang salih. Dia nak menemani saudara-saudaranya yang sedang dalam musafir jihad ataupun sebarang musafir yang baik. Fayashtaritu alaihim ay yukhdimahum. Maka dia meletakkan syarat, aku ni bagi peluang ya, aku ikut kamu ya, bagi peluang aku musafir dengan kamu dan biar aku yang uruskan kamu. Kamu nak makan, kamu nak minum. Bahkan tuan-puan sekalian, fakana idza ra'a rajulan yuridu an yaghsila thawbahu qala lahu, sehingga kan ada yang sedang musafir sama-sama ni, bila dia tengok sahabat dia tu ambil baju kemudian basuh baju dia sendiri, maka apa dia kata? Hadza min syarti fayughsilhu. Maka dia kata apa? Tak apa. Inilah syarat aku cakap tadi tu. Kamu tak payah basuh baju. Aku yang basuhkan baju kamu. Kenapa? Sebab aku nak khidmat pada orang yang musafir. Sampai tahap tu. Sampai tahap tu mereka bekerja, berlumba nak memenuhi hajat saudaranya. Sebab apa? Sebab mengharapkan biarlah di saat aku memenuhi hajat saudara-saudaraku, Allah membukakan pintu langit kepadaku. Allah membukakan pintu suratul qabul kepadaku. Allah membukakan pintu kathratul thawab kepadaku. Allah membuka pintu rahmatnya kepadaku. Sebab aku lebih-lebih lagi sangat banyak hajat dengan Allah. Bahkan aku adalah manusia yang tidak pernah terputus walau sesaat, sedetik, sekelip mata pun hajatku dengan Allah. Subhanallah tuan-puan. Sebab itu pada 15 hari terakhir, jangan fikir kita hanya ibadah atas sejadah. Jangan kita fikir hanya ibadah kita tu sujud, rokok, solat, ngaji je tuan-puan. Mihrab kita diluaskan. Mihrab kita bukan semata-mata tempat kita sujud tuan-puan. Bahkan mihrab kita adalah di tempat-tempat fakir miskin, di tempat-tempat anak yatim, di tempat-tempat orang yang memerlukan, yang merayu bantuan tuan-puan sekalian. Itu mihrab kita telah diluaskan. Dan kita mohon apa? Kita mohon agar pada ketika itu Allah bukalah pintu langit pada kita. Tuan-puan nak buka pintu langit pakai kunci apa? Kita nak buka pintu langit pakai apa? Password mana kita nak buka pintu langit tuan-puan? Bumi langit ni Allah punya. Ya Allah yang berkuasa untuk bukakan segala peluang dan ruang yang besar kepada kita. Sebab itu kita cari jalan. Kita belajar ya daripada Quran, daripada hadis Nabi, macam mana ya pintu langit tu dijanjikan buka untuk kita. Dan hari ini kita bertemu. Kamu penuhi hajat saudara kamu. Kamu bantu dia. Ya, kamu tolong segala keperluan dia. Allah bukakan ya pintu langit kepada kamu. Sehingga kan subhanallah, salafus salih telah menunjukkan betapa hebatnya mata hati mereka. Sehingga mereka selalu bersedia untuk bersama dengan sahabat-sahabat mereka. Apatah lagi sahabat tu mungkin seorang guru, sahabat kita tu ya, mungkin syekh mana, syekh itu, ustaz ini tuan-puan, yang mereka memang khidmat untuk agama Allah, yang mereka memang berjuang untuk agama Allah. Tiba-tiba kita khidmat untuk mereka. Kita tolong mudahkan urusan mereka. Tolong share je tuan-puan. Tolong share je. Berapa kali Ustaz kata tolong share. Ustazah bukan minta share untuk glamourkan Ustazah. Dah tua nak mati dah. Tak ada nak glamour-glamour tuan-puan. Tapi kadang-kadang kita minta share supaya orang tahu maklumat ni. Ada tahfiz yang sedang dibina. Ustazah bukan ambil apa-apa keuntungan tuan-puan. Kita bagi bantuan, Allah buka pintu langit untuk kita. Bukan suruh tolong apa, bukan suruh tolong angkat batu bata. Bukan suruh tolong buat dinding, buat bumbung. Tak, tolong share. Tolong share.
Tolong sampaikan kepada ramai lagi orang lain. Barang siapa yang penuhi hajat saudaranya, Allah janji Allah tak tutup pintu langit pada dia. Ustazah teringat sahabat-sahabat, ada seorang hamba Allah, tuan-puan boleh Google ya. Aku tak silap Ustazah, dia orang utara ya, orang utara. Masya Allah, subhanallah, dia meninggal dekat dalam Masjid Nabawi, dekat Raudah. Wallahu a'lam apakah masa tu dia tengah solat. Tapi keluar cerita dia, sahabat-sahabat, cemburu sangat dengan kematian dia. Bayangkan bulan Ramadan, hari Jumaat, dalam Masjid Nabawi, dia meninggal dunia. Namanya pun Ustazah lupa, nak beritahu tak popular pun, namanya pun saya tak ingat. Ya, nama pun saya tak ingat. Orang selongkar tuan-puan, siapa dia ni? Dan cerita dia pernah keluar dalam YouTube ya, dan boleh Google lah. Subhanallah, akhirnya kita tahu siapa dia. Dia adalah seorang laki-laki yang memberikan khidmat kepada guru-gurunya. Dia khidmat pada gurunya. Dia tak senang pun tuan-puan. Ya, dia khidmat pada gurunya. Jadi subhanallah, dia akan mudahkan segala urusan guru-gurunya. Gurunya ramai, ya, syekh-syekh dia. Dia akan mudahkan segala urusan. Allah Maha mengetahui. Dalam hati dia mungkin tuan-puan, tak ada pun keinginan dunia. Sebab tengok macam mana Allah memberikan pengakhiran hidup dia. Dia bukan meninggal tua tuan-puan. Tak silap Ustazah, usia dia mungkin 30-an ataupun 40-an. Boleh Google tengok ya. Ataupun nanti Ustazah tengokkan, esok pagi Ustazah cakap siapa nama dia. Masya Allah, subhanallah, memberikan khidmat. Sebab apa? Memenuhi hajat. Apatah lagi pada orang-orang yang mengajak manusia ke jalan Allah. Ya, doakanlah semua yang mengajak manusia ke jalan Allah ni agar Allah berikan hati yang ikhlas kepada mereka. Sahabat-sahabat sekalian, kita lanjutkan. Ketika mana seseorang membaca doa ul-istiftah, iaitu Allahu Akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila, an Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhuma qal, daripada Abdullah bin Umar, semoga Allah meridai kedua-duanya, dia berkata, bainama nahnu nusalli ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam idh qala rajulun minal qaum, ya, masa tu kami sedang solat bersama dengan Nabi, tiba-tiba ada seorang laki-laki tu kata, Allahu Akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallah bukratan wa asila. Kemudiannya Nabi SAW bersabda, manil qail kadha wa kadha. Siapa tadi yang cakap Allahu Akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila? Maka kata laki-laki yang bercakap tadi, ana ya Rasulullah, saya wahai Rasulullah. Qala, maka Nabi SAW bersabda, ajibtulaha, sangat menakjubkan, ya, sangat menakjubkan. Futihat laha abwabus sama, sesungguhnya telah dibukakan baginya pintu-pintu langit. Ya, maknanya ini jelas, ya, disebut telah dibukakan pintu-pintu langit tersebut. Ketika mana seseorang membaca doa ul-istiftah, ataupun kita biasa panggil doa iftitah. Ya, Masya Allah, subhanallah. Sebarang puji-pujian kita kepada Allah, takbir kita kepada Allah, tahmid kita kepada Allah, itu Masya Allah kunci langit. Kunci, terbuka. Yang terbuka tadi fahamkan maksud dia simbolik kepada apa? Ya, rahmat Allah terbuka untuk kita, keampunan Allah terbuka untuk kita. Dan yang terakhir untuk hari ini yang sempat Ustaz kongsikan, an Abi Hurairah radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma qala abdun la ilaha illallah qad mukhlishan illa futihat lahu abwabus sama hatta tufdiya ila al-arash majtanabal kabair. Masya Allah, subhanallah. Tidak adalah seorang hamba Allah yang dia sebut, qad tu maknanya hanya sebut. Dia sebut apa? La ilaha illallah. Tidak ada Tuhan kecuali Allah. Mukhlisan, dalam keadaan benar-benar ikhlas dia sebut. Betul-betul ya Allah, dia mentauhidkan Allah. Betul-betul ikhlas dia sebut. La ilaha illallah.
illa futihat lahu abwabus sama, kecuali dibukakan padanya pintu-pintu langit, hatta tufdiya ilal arash, hingga sampailah naik ke arash, majtanabal kabair, selama mana dia tidak melakukan dosa-dosa besar. Jadi sahabat-sahabat sekalian, ya walaupun ada beberapa hadis yang lain lagi, ya tapi melihat kepada kekangan masa, Ustazah rasa memadai dengan beberapa hadis yang Ustazah kongsikan tadi yang memberikan petunjuk kepada terbukanya pintu langit. Langit terbuka sekarang tuan-puan sekalian. Jangan duk fikir sempadan tertutup, itu tertutup. Tengok pada benda yang terbuka. Ya, rahmat Allah terbuka untuk kita, keampunan Allah terbuka untuk kita. Mari kita bergerak ya untuk menyempurnakan ikhtiar supaya insya-Allah mudah-mudahan ya kita dapat sampai kepada rahmat dan keredaan Allah. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Dan orang-orang yang bersungguh-sungguh di atas jalan kami, maka kami akan pimpin mereka. Kami akan tolong, akan berikan petunjuk kepada mereka. Tapi di pihak kita kena ada usaha, ada ikhtiar, ada keinginan, keazaman, kesungguhan. InsyaAllah nanti Allah akan bantu. Terima kasih banyak-banyak sahabat-sahabat sekalian. Ya, semoga Allah mengampunkan dan merahmati kita di dunia dan juga di akhirat. Allahumma ahyina bihayatil ulama wa amitna bimauti syuhada. Ya Allah, hidupkanlah kami ya Allah seperti mana hidupnya para ulama. Wa amitna bimauti syuhada. Matikanlah kami ya Allah seperti mana matinya para syuhada. Ya Allah ya Tuhan kami, sisi kelam dalam jiwa kami, buruk, busuk, hanyir, Kau yang Maha mengetahui. Wahai Allah, pilihlah kami untuk Engkau ampunkan. Pilihlah kami untuk Engkau bersihkan. Pilihlah kami untuk Engkau angkat ya Allah. Untuk Engkau jadikan kami hamba-hamba yang terpilih di zaman ini. Wahai Allah yang Maha baik. Wahai Allah yang tidak pernah ada kepentingan dengan hamba-Nya. Wahai Allah yang tidak pernah berhajat kepada hamba-hamba-Nya. Kamilah yang berhajat kepada Kamu. Mudahkanlah kepada kami ya Allah urusan hidup kami, urusan mati kami. Ya Allah ya Tuhan, kami merayu ya Allah. Kurniakanlah kami hati yang bersih, qalbun salim, hati yang bersih ya Allah. Tolonglah ya Allah, basuh, cucilah hati kami ya Allah daripada segala karat mazmumah. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, insyaAllah kita bertemu lagi pada pagi esok. Dan petang ini juga ada program bersama dengan Ustazah jam 5.30 insya-Allah. Ya, mudah-mudahan dapat bersama-sama lagi ya dalam tazkirah mengingatkan diri kita yang selalu lalai ya untuk ingat kepada Allah. Jazakumullah khairan katsira. Sahabat-sahabat adalah sahabat-sahabat yang Ustazah cintai kerana Allah. Sekian, aqulu qawli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dijemput kepada semua yang masih lagi kita buka pendaftaran Mi'raj Ramadan ya untuk bersama-sama, walaupun kita dah start Sabtu Ahad lepas, tapi tuan-puan masih dapat untuk mengikuti kuliah-kuliah intensif ya, berjam-jam lah. Boleh dengar bila-bila. Jadi jangan lepaskan peluang untuk bersama-sama membantu Ma'had Tahfiz Madinatul Huffaz dengan cara ya mendaftar Mi'raj Ramadan yang mudah-mudahan kebaikannya kembali kepada kita semua. Wallahu ta'ala a'lam. Innal musaddiqina wal musaddiqati wa aqradullaha qardan hasana yudha'afu lahum walahum ajrun karim. Sadaqallahul azim. Sesungguhnya orang yang bersedekah, baik laki-laki maupun perempuan, dan meminjamkan kepada Allah dengan pinjaman yang baik, akan dilipat gandakan balasannya bagi mereka dan mereka akan mendapat pahala yang mulia. Sahabat-sahabat sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari bersama-sama dengan Ustazah Nurhafizah Musa ya kita mengikuti perkembangan Ma'had Tahfiz Integrasi Madinatul Huffaz fasa yang kedua. Ustazah suka untuk menukilkan kata-kata daripada almarhum Tan Sri Muhammad Ali Hashim. Kata beliau, kefahaman waqaf untuk mati perlu diubah kepada waqaf untuk hidup. Ya benar tuan-puan sekalian,
Wakaf tuan-tuan dan puan-puan kepada pembangunan fasa kedua Mahat Tahfiz Integrasi Madinatul Huffaz bukan semata-mata wakaf untuk mati, bahkan wakaf untuk hidup. Masya Allah, wakaf kita tuan-puan sekalian akan menghidupkan insya-Allah generasi Al-Quran, generasi yang faham Al-Quran, generasi yang beramal dan berakhlak dengan Al-Quran. Masya Allah, wakaf kita akan menghidupkan masa depan untuk agama Allah ini insya-Allah. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ya kalau kita melihat bagaimana hebatnya isteri Sultan Imaduddin Zinki, iaitu Zamrud Khatun, yang telah membangunkan Madrasah Al-Khatuniyah Al-Baraniyah pada tahun 526 Hijrah sebagai jihad ilmu yang telah dilakukan. Begitu juga isteri Sultan Nuruddin Zinki telah membangunkan Madrasah Al-Khatuniyah Al-Jawaniyah pada tahun 628 Hijrah. Mereka rata-ratanya tuan-puan sekalian merupakan contoh wanita-wanita muslimah salihah yang mencintai ilmu dan ulama. Begitu juga Rabi'ah Khatun, Khadijah Khatun daripada keluarga Ayyubiyah. Demikian tuan-tuan dan puan-puan sekalian, bagaimana hebatnya Fatimah binti Muhammad Al-Fahri yang berasal daripada Andalusia, yang memainkan peranan yang besar dalam mengembangkan Masjid Al-Qarawiyyin di Fez dan sekarang muncul sebagai Universiti Qarawiyun di Morocco, iaitu universiti pertama dalam dunia Islam. Masya Allah tuan-puan sekalian, mereka adalah muslimah yang bersama-sama dalam jihad ilmu. Tuan-puan lihatlah bangunan fasa kedua kompleks Madinatul Huffaz ini tuan-puan sekalian, yang merupakan ladang amal kita semua, yang merupakan tempat untuk kita menyatakan bahawa kita nak terlibat dengan jihad ilmu, dengan jihad pendidikan tuan-puan sekalian. Marilah bersama-sama dengan kami ya untuk membangunkan fasa kedua pembangunan Madinatul Huffaz ini tuan-puan sekalian, yang ustazah sangat berharap, kami semua sangat berharap agar Mahat Tahfiz Integrasi Madinatul Huffaz komplek fasa yang kedua ini dapat disiapkan menjelang akhir tahun 2021 ini insya-Allah, supaya nanti insya-Allah ya pelajar-pelajar baru boleh mendaftar untuk memasuki tingkatan 1 tahun 2022. Kami tuan-puan sekalian menghadapi kekangan tempat di mana fasa yang pertama sudah maksimal tuan-puan. Seramai 180 orang ya belajar di sana lengkap dengan asrama. Alhamdulillah ya kita telah pun melahirkan ratusan pelajar-pelajar tuan-puan sekalian sepanjang 5 tahun kita beroperasi. Mudah-mudahan sahabat-sahabat sekalian, ya pada bulan Ramadan yang penuh keberkatan ini, pada pertengahan Ramadan ini tuan-puan dapat melihat dengan mata hati kita semua bahawa Madinatul Huffaz fasa yang kedua adalah merupakan ladang amal kita bersama, ladang jariah kita bersama. Mari tuan-puan sedikit lagi untuk siap madrasah ini. Ya sikit lagi nak siap. Ya tuan-puan, fasa yang kedua ini, tuan-puan boleh lihat progresnya. Tidak ada apa yang kami rahsiakan. Bahkan datanglah, ya lewatilah, melintaslah di hadapan tapak pembangunan ini. Di Lembah Melewar, Gombak tuan-puan sekalian, Kuala Lumpur. Lihat sendiri tuan-puan progresnya daripada hari ke hari. Masya Allah, Alhamdulillah. Ia sangat memberangsangkan, sangat memuaskan. Namun kami takut dan bimbang tuan-puan, sekiranya ya isu kos menyebabkan ia tergendala, maka marilah bersama-sama dengan kami tuan-puan sekalian. Kita mungkin tidak dapat secara individu untuk melahirkan, mengasaskan sebuah institusi, tapi sekarang kita melahirkan, membangunkannya secara bersama-sama. Institusi pendidikan Mahat Tahfiz Integrasi Madinatul Huffaz, di mana tuan-puan di sini penekanan kami adalah Madrasah Tahfiz Khadimul Ummah. Ia siap untuk melahirkan insya-Allah anak-anak generasi yang akan berkhidmat kepada ummah. Generasi Al-Quran, generasi Qurani, generasi Rabbani, yang insya-Allah mudah-mudahan dengan sokongan daripada doa tuan-tuan dan puan-puan semua, anak-anak ini terbina dan terbentuk menjadi hamba Allah yang dengan Allah semakin taat, dengan manusia semakin bermanfaat. Ustazah mewakili warga Tahfiz Madinatul Huffaz
pada pertengahan Ramadan tahun 1442 Hijrah ini mengucapkan jutaan terima kasih atas keprihatinan, kasih sayang ia yang telah memberikan sumbangan kepada kami. Sesungguhnya Nabi SAW adalah insan yang sangat dermawan. Dan pada bulan Ramadan tuan-puan sekalian, Nabi lebih-lebih lagi amat dermawan seperti mana angin yang bertiup. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ruang kecil ini hatiku tenang luar biasa. Di sudut sunyi ini mihrabku menuju mi'raj. Di sini ku sedar diriku, ku kenal Tuhan yang satu. Pahitnya dosa, manisnya taubat, semua rasa bersatu. Mihrabku, dekatanku, mihrabku, perjalananku, kiblat hatiku hanya untukmu. Jangan gelincir di nafsu. Biasa di sudut sunyi ini, mihrabku menuju mi'raj. Di sini ku sedar diriku, ku kenal Tuhan yang satu. Pahitnya dosa, manisnya taubat, semua rasa bersatu. Mihrabku, dekatanku, mihrabku, perjalananku, kiblat hatiku hanya untukmu. Jangan gelincir di nafsu. Jauh sudah perjalananku, di mihrabku tersungkur syahdu.